Siapa yang minum tak bayar? Ha? Sini cakap sikit. Adik niaga air kat sini kan? Abang-abang mereka kadang penat minum air kan? Rasalah tindak kita niaga kan? Tapi ada geng-geng bikers ke geng-geng mana? Yang datang ambil air minum tak bayar? Lagi? Berapa orang yang ambil minum tak bayar tu? Ha? 6 orang lah. Macam mana? Apa nak cakap? Memang tak patut lah. Minum kena bayar bro. Kepada budak-budak biker, tak kisahlah biker ke, geng kapten ke, Y15 ke, apa ke. Kalau beli air tu harap bayar lah kan. Adik ni pun nak pergi sekolah, nak dia belanja betul. Umur apa dek? Ha? Form 2? Weh, kecil lagi dia meniaga lah. Duduk mana? Duduk sini? Ha? Duduk sini ya? Ha? Bukan sentul. Jadi adik nak cakap apa dekat siapa yang minum tak bayar ni? Ambil apa air terus belah ni? Tak takutlah cakap je. Esok kan nak meniaga lagi kan orang pang kau lagi? Ha? Tak ada rezeki lah. Apa adik? Ni abang viral nanti.